Okey, assalamualaikum semua. Untuk video ini, Cikgu Zaza nak share perkataan tadi. Tadi dalam Mandarin kita panggil gang cai. Gang cai. Gang cai. G A N G. G di situ kita perlu sebut K. Gang C A I ialah cai. C perlu sebut dengan berangin cai. Gang cai. Gang cai. Maksudnya ialah tadi. Okey, ayat pertama ialah 我刚才出去一下. 我刚才出去一下. Saya tadi keluar sekejap, keluar sebentar. 我刚才出去一下. 我刚才出去一下. CHU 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 CHU. Qiu yu ialah qi, chu qi. Di sini maksudnya ialah keluar. Wo gang cai chu qi yi xia. Saya tadi keluar sebentar. So kita kena tahu kita kena sebut keluar tu hati-hati . Keluar kita panggil chu qi. Chu qi. Wo gang cai chu qi yi xia. Ayat yang kedua kita boleh guna yang ini. Ta 刚才说什么？他刚才说什么？ Maksudnya ialah, dia tadi cakap apa? Ha, dia tadi cakap apa? 他刚才说什么？ Dia tadi cakap apa? 他刚才说什么？他刚才说什么？ Ayat yang ketiga ini dengan ayat yang kedua tadi dia lebih kurang. Cuma kita tambah untuk ayat ketiga ini kita selitkan perkataan dengan ken. Okey, dengar . Ta gang cai gen ni shuo shenme. Ta gang cai gen ni shuo shenme. Dia cakap apa tadi dengan kau? Dia cakap apa tadi dengan kau? Ta gang cai gen ni shuo shenme. Ta gang cai gen ni shuo shenme. Okey, gang cai. Contoh ayat yang ketiga. Keempat. Sekejap, saya hitung. Satu, dua, tiga, empat. Okey, keempat. Okay, ayat dia ialah macam ini. Ni gang cai qu hou mian zuo shen me. Ni gang cai qu hou mian zuo shen me. Kau tadi pergi belakang buat apa? Ayat dalam bahasa Melayu macam tu. Ni gang cai qu hou mian zuo shen me. Ni gang cai qu hou mian zuo shen me. Awak pergi belakang buat apa tadi? Ni gang cai qu hou mian zuo shen me. Ayat yang last kali, yang kelima, simple sangat. Kita boleh tanya orang, kau tadi pergi mana? Ni gang cai qu na li? Ni gang cai qu na li? Ni gang cai qu na li? Awak tadi pergi mana? 你刚才去哪里？